kita cinta. Akak bertukar nama depan diri. Lambak tu pakai lah dulu. Dapat hadiah daripada abang, kakak ipar. Bukalah. Lajulah. Dapat. Uish. Weh, apa tu? Saya, Kat. Alah, tak pandai saja.
Sebab tu nak tinggalkan harga. Kita ingat dia beli LV, Wak. Harga. Eh, okey lah. Okey lah dapat harga. Dah sebaiklah harga. Yelah, nak buang harga nanti tak tahu. Mas Ayang, biarlah. Beribu, Mas Ayang. Beribu. Tak apa, biar. Eh, Faradina, diamnya mana dia? QR. Ha? Faradina? Eh, Puki, aku benci tau kalau orang tak ada effort ni tau. Orang nak masak eh. Siapa masak? Abah yang masak? Kita cuci pinggan. Betul? Betul. Bukan pakai pinggan, pakai buang ke? Tak sempat.